Hai, Assalamualaikum. Nama saya Adam Irfan bin Muhammad Salim. Nombor matrik 3223005591. Hari ini saya akan membahaskan tentang usaha untuk melanjutkan pendidikan ke peringkat diploma atau ijazah di universiti. Dalam perjalanan kehidupan, peribahasa Melayu menyatakan bahawa berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Dalam era pasca pandemik yang sedang kita saksikan, peribahasa ini menegaskan bahawa usaha untuk melanjutkan pendidikan ke peringkat diploma atau ijazah di universiti adalah seperti berenang ke tepian dalam arus ketidakpastian dan perubahan yang tidak terduga. Walaupun dunia sedang beransur-ansur kembali kepada keadaan yang lebih normal, kita harus mengenali bahawa pendidikan tinggi adalah tiang penyangga masa depan yang tetap teguh. Dalam perkara ini, kita akan membincangkan mengenai kepentingan yang tidak boleh diabaikan untuk meneruskan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi, terutama dalam konteks pasca pandemik. Perkara-perkara dan info yang akan kita bawa ini akan meyakinkan anda bahawa pendidikan tinggi adalah jalan yang menerangi masa depan. Mengingatkan bahawa selain daripada merentas lautan kehidupan, kita juga harus memastikan bahawa kita merentasnya dengan bijak dan berpengetahuan, sedia menghadapi cabaran dan peluang yang mungkin datang. Sama ada anda adalah seorang pelajar baru yang baru melepasi ujian Sijil Pelajaran Malaysia SPM atau seorang individu yang merenungkan kembali langkah pendidikan anda. Perbincangan ini akan membawa anda melalui alasan mengapa pendidikan tinggi adalah pelaburan yang berbaloi dalam era pasca pandemik ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Saif Ali bin Muhammad Sajahan. Hari ini, saya ingin membincangkan tentang kepentingan pendidikan tinggi dalam kehidupan kita secara individu ataupun masyarakat secara keseluruhan. Pertama, salah satu aspek yang mungkin paling penting dari faedah pendidikan tinggi ialah peningkatan pendapatan. Ini adalah realiti yang tidak boleh diabaikan. Individu yang mempunyai pendidikan tinggi seperti ijazah sarjana muda atau lebih tinggi mempunyai pendapatan yang lebih tinggi berbanding mereka yang hanya berpendidikan menengah atau rendah. Ini adalah peluang yang baik untuk meningkatkan kualiti hidup kita dan menyediakan masa depan yang lebih baik untuk keluarga kita. Selain itu, pendidikan tinggi juga membolehkan kita memahami dunia dengan cara yang lebih luas. Ia membantu kita mengembangkan pandangan dan perspektif yang lebih mendalam tentang isu pelbagai seperti isu sosial, ekonomi dan politik. Dengan pemahaman ini, kita boleh menyumbang secara positif kepada masyarakat, mengambil bahagian dalam pengubalan dasar dan menangani cabaran yang dihadapi oleh komuniti kita. Pendidikan tinggi juga dapat membantu kita mengembangkan pemikiran kritis dan kemahiran menyelesaikan masalah. Ini adalah kemahiran yang sangat berharga dalam kehidupan seharian kita. Apabila kita dapat memahami masalah yang lebih baik dan mencari penyelesaian yang berkesan, kita menjadi lebih berdikari dan lebih mampu untuk menghadapi cabaran yang mendatang. Jadi, kepada semua, terutamanya kepada mereka yang baru menamatkan pengajian di sekolah menengah ataupun SPM, saya ingin menjelaskan pentingnya untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. Ia bukan sahaja tentang meningkatkan pendapatan, tetapi juga tentang membuka pintu kepada dunia pengetahuan tanpa had, membentuk watak dan memberi kita alat untuk mencapai impian kita. Kita perlu ingatlah bahawa pelaburan dalam pendidikan tinggi adalah pelaburan untuk masa depan kita sendiri dan masa depan masyarakat kita. Oleh itu, kita perlulah berusaha mencapai impian kita melalui pengajian tinggi. Sekian, terima kasih. Pendidikan tinggi adalah landasan penting dalam meningkatkan peluang pekerjaan dalam masyarakat kita. Saya akan beritahu betapa pentingnya pendidikan tinggi dalam membuka pintu peluang pekerjaan yang lebih luas. Pertama sekali, pendidikan tinggi memberikan pengetahuan yang mendalam dan keterampilan yang diperlukan untuk bersaing di pasar kerja yang semakin kompetitif. Dengan memperoleh gelar sarjana atau lebih tinggi, individu memiliki akses ke berbagai program pembelajaran yang mempersiapkan mereka untuk pelbagai bidang pekerjaan. Ini termasuk pelatihan khusus, pengembangan keterampilan interpersonal dan pemahaman yang mendalam tentang disiplin ilmu mereka. Selanjutnya, disiplin tinggi membuka pintu untuk jaringan profesional yang kuat. Kampus universiti adalah tempat yang kaya dengan peluang untuk berhubungan dengan rakan-rakan sebaya, profesor yang memiliki pengalaman dalam pelbagai bidang industri.
Ini membantu mahasiswa membangun hubungan yang berharga dan dapat membantu mereka mendapatkan pekerjaan yang diimpikan setelah mereka lulus. Pendidikan tinggi juga memainkan peranan penting dalam menciptakan peluang pekerjaan yang lebih luas dalam ekonomi sekarang. Ketika lebih banyak orang yang memiliki pendidikan tinggi, mereka mampu berkontribusi pada inovasi penelitian dan mengembangkan teknologi yang dapat menggerakkan pertumbuhan ekonomi. Selain itu, mereka lebih cenderung untuk menduduki posisi-posisi manajemen dan kepimpinan pada perusahaan ataupun organisasi besar. Terakhir, pendidikan tinggi mampu membentuk individu berkembang secara pribadi. Ini tidak hanya tentang mencari pekerjaan, tetapi juga tentang mengembangkan pemahaman mendalam tentang dunia, budaya dan diri mereka sendiri. Orang yang dididik dengan baik cenderung lebih percaya diri, lebih adaptif dan lebih mampu mengatasi tantangan dalam hidup mereka. Kesimpulannya, pendidikan tinggi adalah investasi dalam masa depan kita yang memiliki dampak jangka panjang pada peningkatan peluang pekerjaan. Ini bukan hanya tentang mendapatkan pekerjaan, tetapi juga tentang membentuk karier yang memuaskan dan memiliki erti. Oleh kerana itu, mari kita terus mendukung akses yang lebih luas ke pendidikan tinggi untuk semua individu sehingga kita dapat menciptakan masyarakat yang lebih berpengetahuan, lebih produktif dan lebih makmur. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Dania Afrina binti Syaharudin. Saya dari grup 2 dan tajuk yang akan saya bincangkan sekarang ini adalah mengenai peningkatan kualitas hidup. Pendidikan yang baik dapat meningkatkan kualitas hidup melalui akses pekerjaan yang berkualitas dan peluang karir yang lebih baik. Individu yang memiliki pendidikan yang tinggi cenderung memiliki lebih banyak pilihan pekerjaan yang memungkinkan mereka mendapatkan penghasilan yang layak. Hal ini berdampak langsung pada kesejahteraan ekonomi dan kestabilan hidup. Melalui pendidikan tinggi ini juga, individu dan masyarakat dapat memperoleh pengetahuan yang luas tentang berbagai aspek kehidupan seperti kesihatan, kebersihan, nutrisi, lingkungan dan hak-hak asasi manusia. Dengan pemahaman ini, individu dan masyarakat memiliki kesedaran yang lebih baik tentang cara menjaga kesihatan diri sendiri dan orang lain, mengolah lingkungan dengan bijak dan mempromosikan kesetaraan dan keadilan. Pendidikan juga membantu individu mengembangkan berfikir kritis dan analitis. Hal ini memungkinkan individu dan masyarakat untuk menilai informasi secara objektif, membuat keputusan yang tepat dan menghadapi tantangan dengan cara yang rasional. Kemampuan ini sangat berharga dalam mengatasi masalah kompleks dalam kehidupan sehari-hari. Pendidikan tinggi juga melibatkan kemampuan individu memperkembangkan keterampilan hidup yang penting seperti keterampilan komunikasi, kerjasama tim, pemecahan masalah, manajemen waktu dan adaptasi terhadap perubahan. Keterampilan ini membantu individu dan masyarakat dalam mengatasi kehidupan yang beragam, baik di tempat kerja maupun dalam hubungan personal. Pendidikan tinggi adalah kata selesa utama untuk inovasi dan kemajuan teknologi dalam masyarakat. Dua konsep yang sangat penting dalam perkembangan masyarakat dan ekonomi global. Inovasi juga dapat merujuk pada perkembangan idea-idea baru atau penggunaan idea yang sudah ada untuk menciptakan solusi produk yang lebih
baik dan lebih berkualiti. Kemajuan teknologi di sisi lain dapat merujuk pada perkembangan dan peningkatan teknologi yang ada dan dapat membawa perubahan positif dalam pelbagai bidang kehidupan. Inovasi seringkali menjadi pendorong utama kemajuan teknologi. Ketika orang-orang dan perusahaan mencuba berfikir di luar kotak dan dapat menciptakan solusi yang baru dan dapat menghasilkan teknologi yang lebih canggih. Ketika teknologi semakin maju, ini membuka pintu bagi lebih banyak idea kreatif dan penggunaan teknologi yang lebih luas. Sebagai contoh, perkembangan dalam kecerdasan buatan telah menginspirasi inovasi di pelbagai sektor. Ia bermula dari otomotif hingga perawatan kesihatan. Oleh itu, inovasi dan kemajuan teknologi adalah dua konsep yang saling berkait dan saling memengaruhi. Dan keduanya sangat penting dalam mencapai perkembangan yang berkelanjutan dalam masyarakat moden. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Amin Safira binti Zainuddin dari kumpulan 2 akan menyampaikan sebuah pembentangan yang bertajuk Pengembangan Keterampilan. Pendidikan tinggi membantu dalam pengembangan keterampilan kritis seperti pemecahan masalah, berfikir secara kreatif dan kemampuan berkomunikasi yang baik. Individu yang mendapat peluang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi sebenarnya sangat beruntung kerana mempunyai peluang yang lebih besar untuk menimba ilmu yang merangkumi pelbagai aspek dan silibus. Perkara ini secara tidak langsung akan membuatkan minda kita berfikir dengan lebih tajam dan kritis untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi dan mengembangkan lagi perspektif seseorang individu kerana adanya pelbagai bentuk soalan atau latihan dan penyelesaian yang disediakan. Kita akan menjadi lebih inovatif untuk memikirkan penyelesaian yang terbaik yang perlu diambil. Selain itu, apabila melanjutkan pelajaran dan melangkah masuk ke tempat baharu, sudah tentunya kita akan menemui ramai penuntut baharu dan berkenalan dengan mereka. Hal ini dapat melatih kita untuk berkomunikasi dengan lebih baik kerana secara amnya kita akan memperkenalkan diri dan bercerita mengenai latar belakang diri yang sebenarnya sedang melatih kita untuk lebih yakin dalam berkomunikasi, terutamanya dalam khalayak ramai. Oleh itu, pentingnya kita berazam dan bercita-cita tinggi untuk melanjutkan pelajaran ke Menara Gading dan tidak hanya berhenti pada suatu tahap sahaja kerana ilmu itu boleh dituntut sepanjang masa lantas mendatangkan banyak fadilat. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Fadhilah Aida binti Muhammad Suhib dari kumpulan 2. Saya ingin menyampaikan pembentangan bertajuk Kemajuan Kerjaya. Pada masa kini, terdapat ramai remaja yang tidak berpeluang dan tiada keinginan untuk melanjutkan pelajaran di universiti awam serta swasta, terutamanya remaja lepasan SPM. Tetapi tanpa mereka sedari, selepas melanjutkan pembelajaran terdapat pelbagai faedah, iaitu antara mempunyai kemajuan kerjaya selepas melanjutkan pelajaran di universiti. Dengan gelar pendidikan tinggi, seseorang dapat maju dengan lebih cepat dalam kerjaya mereka dan memiliki peluang untuk menduduki posisi manajerial atau kepemimpinan. Pada waktu yang sama, di alam persekolahan, guru kaunseling juga giat memberi taklimat kepada pelajar mengenai trend kerjaya terkini, memandangkan peranan mereka menasihati pelajar sekolah menengah serta pentingnya mereka memiliki kelayakan akademik tinggi serta kemahiran industri untuk perkembangan kerjaya pada masa depan. Seterusnya ialah kontribusi terhadap ekonomi. Pendidikan tinggi dapat menjadi pusat inovasi dan penelitian berkontribusi pada pertumbuhan ekonomi sesuatu negara. Sebagai contoh, apabila masyarakat yang berpendidikan tinggi mengambil alih sebagai tenaga kerja untuk sesebuah syarikat, hal ini dapat mengurangkan beban faedah pengangguran di sesebuah negara. Dengan ini, ekonomi negara tidak akan merosot. Kes pengangguran juga akan berkurang. Selain itu, universiti dan kolej merupakan satu pusat atau sumber pendidikan
dan inovasi yang membawa kepada kemajuan teknologi yang boleh merangsang pertumbuhan ekonomi dan mewujudkan industri baharu. Pendidikan tinggi juga menggalakkan keusahawanan dan inovasi. Banyak permulaan syarikat dan perniagaan yang berjaya diasaskan oleh graduan yang berpendidikan tinggi. Usaha ini boleh meluaskan peluang pekerjaan. Kebolehsuaian kepada perubahan teknologi dapat membantu individu menyesuaikan diri dengan teknologi yang berubah dengan pantas. Graduan lebih cenderung untuk menerima teknologi baharu dan menyumbang kepada industri yang bergantung pada inovasi serta boleh memacu kemajuan ekonomi. Tidak lupa juga tentang daya saing global. Daya saing ekonomi berkait rapat dengan kualiti sistem pendidikan sesebuah negara. Negara yang mempunyai universiti dan institusi pendidikan yang kukuh selalunya lebih banyak bersaing dalam pasaran global. Oleh itu, pendidikan tinggi menyumbangkan pelbagai manfaat kepada ekonomi daripada meningkatkan kemahiran tenaga kerja dan produktiviti kepada memupuk inovasi serta menyumbang kepada pelbagai sektor ekonomi. Melabur dalam pendidikan tinggi boleh memberikan kesan positif yang besar kepada pembangunan ekonomi dan kemakmuran negara. Pendidikan tinggi memainkan peranan yang penting dalam memupuk pertumbuhan ekonomi, menggalakkan inovasi dan meningkatkan kesejahteraan keseluruhan masyarakat. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Afwa Shakira binti Zana Badri daripada grup 2. Dan tajuk yang saya ingin bentangkan adalah pemberdayaan individu, iaitu pendidikan tinggi dapat membantu individu meraih potensi maksimal mereka. Dengan ini, mereka akan rasa lebih percaya diri dan kemandirian. Pendidikan tinggi juga akan berperan penting dalam pemberdayaan individu. Melalui pendidikan tinggi, seseorang dapat mengembangkan keterampilan, pengetahuan dan pemahaman yang lebih dalam apabila mereka melanjutkan pelajaran mereka dengan lebih tinggi. Pemberdayaan individu dapat mencakup pelbagai bidang seperti pendidikan, pelatihan, akses ke sumber daya ekonomi, kesihatan dan dukungan sosial. Ini akan serba sedikit dapat meningkatkan rasa percaya diri dan kemandirian mereka. Selain itu, ianya juga dapat membantu mereka meraih potensi maksimal dalam berbagai aspek kehidupan. Di samping itu, pembelajaran tinggi juga dapat meningkatkan peluang pekerjaan yang lebih baik. Dengan memiliki kualifikasi pendidikan yang lebih tinggi, individu akan memiliki keunggulan dalam tenaga kerja dan dapat mengakses pekerjaan yang mungkin memerlukan tingkat pengetahuan dan keterampilan yang lebih tinggi. Selain itu, pendidikan tinggi juga akan membuka pintu ke bidang pekerjaan yang lebih khusus dan mendukung perkembangan karier yang lebih baik. Akhir sekali, dengan cara ini, kita dapat menarik minat anak muda supaya mereka melanjutkan pembelajaran yang lebih tinggi dan memahami peluang dan manfaat yang diterima apabila mereka melanjutkan pembelajaran yang lebih tinggi. Dengan kombinasi pengetahuan tentang manfaat pendidikan tinggi dan dukungan yang kuat, kita dapat mendorong lebih banyak anak muda untuk meraih tingkat pendidikan yang lebih tinggi. Sekian, itu sahaja daripada saya, Nur Afwa Shakira binti Zana Badri daripada grup 2. Seterusnya,
pendidikan tinggi memainkan peran penting dalam pengembangan warga negara yang bertanggungjawab. Ini kerana melalui pendidikan tinggi, individu dapat memperoleh pemahaman yang lebih baik tentang isu-isu sosial, politik dan lingkungan yang menjadi bahagian integral dari kehidupan masyarakat. Berikut adalah beberapa cara bagaimana pendidikan tinggi membantu membentuk warga negara yang lebih bertanggungjawab. Yang pertama, pemahaman yang lebih mendalam tentang isu-isu sosial. Pendidikan tinggi memungkinkan mahasiswa untuk mempelajari berbagai isu sosial yang mempengaruhi masyarakat seperti ketidaksetaraan, kemiskinan, rasisme dan ketidakadilan sosial. Yang kedua, keterlibatan dalam diskusi politik. Pendidikan tinggi juga memfasilitasi keterlibatan dalam diskusi politik yang sihat. Mahasiswa dapat mempelajari sistem politik, proses demokrasi dan peran mereka dalam mengambil keputusan yang bijaksana. Yang ketiga, kesedaran lingkungan dan konservasi. Pendidikan tinggi juga dapat meningkatkan kesedaran lingkungan. Mahasiswa dapat memahami dampak aktivitas manusia terhadap lingkungan dan mempelajari praktik-praktik konservasi yang dapat mereka terapkan. Yang keempat, kemampuan berfikir kritis. Pendidikan tinggi membantu mahasiswa mengembangkan kemampuan berfikir kritis yang diperlukan untuk menganalisis isu-isu kompleks. Mereka diajarkan untuk mengevaluasi informasi, mengidentifikasi bias dan membuat keputusan berdasarkan bukti. Yang kelima, keterlibatan dalam layanan masyarakat. Banyak perguruan tinggi mendorong mahasiswa untuk terlibat dalam kegiatan layanan masyarakat. Ini memberi mereka kesempatan untuk mengaplikasikan pengetahuan dan keterampilan yang mereka peroleh dalam kompleks dunia nyata. Pendidikan tinggi dengan demikian berperan sebagai wadah untuk mengembangkan individu menjadi warga negara yang lebih sadar, berpengetahuan dan bertanggungjawab terhadap isu-isu penting dalam masyarakat. Dengan pemahaman yang lebih baik tentang isu-isu sosial, politik dan lingkungan, mereka lebih mampu berkontribusi positif dalam membentuk masa depan masyarakat dan planet ini. Sekian, terima kasih. Hai, saya Muhammad Syazwan. Pendidikan tinggi membantu kita untuk meningkatkan keyakinan kita untuk berjaya. Hal ini kerana proses belajar di universiti melibatkan berbagai pengalaman, termasuk mengerjakan tugas, menghadiri kuliah dan mengikuti ujian. Melalui kerja keras dan prestasi akademik, seseorang akan merasa bangga dan yakin pada kemampuannya. Prestasi di peringkat universiti dapat memperkuat keyakinan diri seseorang bahawa ia mampu mencapai tujuan dan tugas yang lebih besar di dunia profesional. Kesimpulannya, melanjutkan pembelajaran sampai pendidikan tinggi amatlah penting pada era moden ini. Ingatlah bahawa pendidikan adalah kekuatan yang tidak ada kurangnya. Dengan menyambung pendidikan hingga universiti, kamu akan memiliki pengetahuan yang kuat dan keterampilan yang diperlukan untuk menghadapi tantangan masa depan. Sekian, terima kasih.